Apakah erti kemerdekaan yang sebenarnya daripada sudut perspektif Islam? Kita nampak dah kemerdekaan jasmani, iaitu penjajah balik ke kampung dia. Tapi jasmani kita sahaja merdeka, rohani kita belum. Negara belum lagi merdeka sepenuhnya kerana peraturan bukan daripada Islam. Dah, tak merdeka lagi. Anak-anak muda sekarang masih belum merdeka kerana pakaian macam kapi laknatullah. Dah, di rumah kita pun belum lagi dapat kemerdekaan kerana cara didik anak pun masih lagi tersuri dengan unsur-unsur yang bukan daripada Islam yang begitu suci. Selama mana kita tak patuh peraturan manusia yang dalam masa yang sama menjadikan langgar peraturan Allah, maka kita tidak lagi merdeka. Jadi kemerdekaan yang sebenarnya, kita balik kepada status hamba Allah. Kita ini diciptakan oleh Allah, tujuan supaya jadi hamba Allah. Di bulan kemerdekaan ini, kita kena merdeka benar-benar rohani dan jasmani daripada penjajahan barat yang kafir kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.